Alright, so hari ni kita sambung chapter 3, which is kita akan habiskan sikit GP. So kamu dah tengok soalan kita dah bincang dalam kelas geometric progression, apa formulanya. Kat sini kita ada n term kita, Tn equals to ARn minus 1. Ini saya dah tukar belum betul kan? AR square ARn minus 1 and D is a common ratio. Belum betulkan lagi, sila betulkan. Okay, so kita dah belajar macam mana nak cari nth term, macam mana nak cari A, macam mana nak cari R, and then kita dah belajar sum of the first nth term, which is we have two formula here. Kalau soalan tu suruh cari sum je, kita terus refer kepada R kita. Okay, if your R is greater than 1 or your R is less than 1. Kalau R lagi besar, R tolak 1. Kalau 1 yang lagi besar, 1 tolak R. Atas ada power n, bawah tak ada power n. Okay, so please memorize this formula. So dekat sini saya dah tunjukkan contoh macam mana nak buat soalan sum exceeds 550. Kita dah buat dalam kelas juga macam mana nak buat Tn less than something. Okay, so please take note example ni sebab penting Kalau ada lagi yang tak faham, tolong tengok balik macam mana nak buat. Alright, so dalam kelas kita tak bincang example 8. So let's see example 8. Given that the nth term of a sequence is Tn equals to 2 over 3 n minus 1. Okay, dia bagi kat kita nth term kita, Tn equals to 2 over 3 to the power of n minus 1. Alright, the first question here say that show that the sequence is a geometric progression. So what you know about geometric progression, kita tahu yang R is equals to Tn plus 1 over Tn. Okay, R ni apa? Common ratio, which is kamu akan dapat constant. Okay, term kedua bahagi term satu, kamu dapat nombor. Constant lah. Okay, a ratio. Bukan ratio, constant. So apa yang kita akan buat dekat sini ialah kita ada Tn. Tn ni ialah ini. So now what we are going to do is we are going to find Tn plus 1. Okay, Tn plus 1. So now let's find Tn plus 1. So macam mana nak cari Tn plus 1? Just simply substitute n plus 1 dekat dalam n kita kat sini. Okay, samalah dekat sini ada n, dekat sini n. So kita ada n plus 1, kita akan substitute dekat n plus 1. So here we should have 2 over 3, gantikan n dengan n plus 1, you should get that. N plus 1 minus 1. Okay, ini n kamu. So kalau kita selesaikan dekat situ, kita ada 2 over 3 to the power of n. Okay, to the power of n. So this is our Tn plus 1. Okay, now we want to find the ratio, common ratio, R kita. Kita nak tunjuk, kita nak tahu nth term ni, sequence ni, geometric ataupun tidak, kita cari kita punya common ratio. So R equals to, by using this formula here, Tn plus 1 over Tn. So Tn plus 1 kita ialah apa yang kita cari tadi, 2 over 3 power n, and nth term kita ialah apa yang soalan bagi, over 2 over 3 n minus 1. Okay, so ini indices tengok balik, ini indices, 2 over 3 ialah indices kita. Kalau bahagi, apa yang kita patut buat dengan dia punya power? Buat apa dengan power dia? Tolak. Okay, tolak. Sila hati-hati, kamu ada n minus 1 dekat bawah. So ada bracket n minus 1. Okay, so which is kita akan dapat n tolak n kosong. So kita ada 2 over 3 power positive 1. So 2 over 3 je lah. This is our R. So R kita dapat constant, 2 over 3 ialah constant. So apa yang kamu kena buat ialah kita kena buat conclusion lah. So conclusion, since Tn plus 1 over Tn is a constant, the sequence is geometric. The sequence is geometric. Mesti kena ada conclusion sebab soalan suruh show mesti kena conclusion. Geometric progression. Okay, so that is how we show geometric progression. Okay, mesti akan ada yang buat macam ni, mesti akan ada yang tanya, Miss tak boleh ke?
kan saya cakap R equals to T2 over T1. Kenapa kita tak boleh substitutekan 2 dekat sini? T2 equals to 2 over 3 power 2 minus 1. Dapat jawapan. And then kamu pula cari T1 kamu. T1 equals to 2 over 3, 1 minus 1 equals to, dapat jawapan. And then kenapa tak boleh R equals to T2 minus T1? Dapat jawapan. Okay, boleh ke tidak buat macam ni? Jawapannya ialah tak boleh. Okay, kamu tak boleh substitute value. Apa-apa soalan show kita tak boleh substitute value. Kita kena gunakan dia punya ni secara general. Okay, R bukan T2 over T1 sahaja. Dia ialah T3 over T2, T4 over T3, T5 over T4, which is secara generalnya. Generalnya ialah inilah R equals to Tn plus 1 over Tn. So that is what you have to show. Okay, secara generalnya. Okay, ya Phil, kenapa Phil? Nak cakap ke? Tidak. Sorry Miss, tertekan. Okay, tertekan. Jangan tertekan. Tenang-tenang saja. Alright, so faham sama juga konsep kalau dia suruh show that the sequence is arithmetic. Basically kamu kena show D equals to Tn plus 1 minus Tn. Okay, secara generalnya tak boleh substitutekan value, tak boleh substitutekan 2, tak boleh substitutekan 1. Okay, so show kamu kat situ akan salah lah. Alright. Soalan B, find the value of n where Tn equals to 256 over 656. Alright, ini senang je, pejam mata pun boleh buat. Kita ada Tn equals to 256 over 656. Cuba kamu pejam mata, boleh buat ke tak? Tn, geometric progression, ARN minus 1. Dah seminggu dah belajar GP dengan AP, kalau n term untuk GP pun belum tahu lagi, tolong buat sesuatu. Okay, alright. Formula untuk n term ialah ARN minus 1, tapi dia bagi kat kita dah n term kita dekat sini, so kita tak perlu cari lain. Okay, kita guna je apa yang dia bagi. 2 over 3 n minus 1 equals to 256, 656. Okay, n kita ini ialah power. N minus 1 tu ialah power dia. So basically apa yang kita nak buat untuk cari n kita ialah kita kena log both side. So log both side. Log 2 over 3 n minus 1 equals to log 256, 656. Okay, and then kita ada n minus 1 dekat sini, bawa ke depan. We have n minus 1 log 2 over 3 log 256 over 6 56. Okay, boleh kira lah sendiri kat sini. N minus 1 equals to, bawakan ini ke sebelah, ini bahagi sebelah, so you should get 8. N minus 1 is equals to 8. And then we want to find n equals to 9. Okay, ingat n kamu mesti kena positif dan mesti kena jadi whole number. So kalau kamu ada dapat jawapan negatif, reject sahaja jawapan tu. Kalau kita buat macam soalan yang selepas ni, n dalam bentuk inequalities macam ni, n greater 7.138, just choose the value next to it. Okay, so ingat n kamu ialah number of terms. Kita tak ada number of term yang negatif. Okay, kita tak sebut t negative 5. Saya pun tak tahu apa tu t negative 5. So n kamu mesti positif dan juga whole number. So alternative method untuk buat soalan ni, alternatif daripada sini, 2 over 3 n minus 1, 2 over 3 n minus 1 equals to 256, 656. Okay, yang ini semua indices. Ingat indices ada 3 cara, base sama, power sama, log both side, tukar jadi quadratic. Yang ni kita log both side. Okay, boleh je, tak ada masalah. Boleh tak kita nak tukar 256, 656 ni kepada power 2 over 3? Bukan kepada base 2 over 3. Anyone tahu? 256, 2 to the power of berapa? 5. 5. 5? 16. 16? 2 power berapa dapat 256? 8. Okay, 8.
3 power berapa dapat 656? Sorry, saya sebut pun salah. 2 power 8 dapat 256. 3 power berapa dapat 656? Berapa? Three power 3, 3 power 4, 3 power 5, 6, 7, 8, 9. Macam tiada Miss? Macam tiada. Betul ke tiada? Tiada, Miss. Tak dapat, Miss. Oh, saya tertinggal dekat sini rupanya. Oh, thank you. Alright. Soalan ni tertinggal satu nombor, 6561 sebenarnya. Tolong betulkan dekat situ. 6561 rupanya. Okay, tolong betulkan. So this one should be 6561, 6561, 6561. 6561. Okay. Nampak sangat kamu pun tak kira log ni bagi sebelah, dapat 8. Okay, betul kan? Dah betul kan sudah? Sudah, alright. Sini 6561. So 6561 sepatutnya 3 to the power of 8 dekat situ. 8. 8. Okay, so kita boleh satukan dia 2 over 3 power 8. 2 over 3 power n minus 1 equals to 2 over 3 power 8. So kita boleh compare kita punya power. Kita dapat jawapan yang sama lah. N equals to 9. Okay, sorry salah dekat situ soalan. Tertinggal satu. Okay. Boleh jelas kat situ? Boleh. Boleh Alright. sangat. Okay. So yang penting saya nak tunjuk ialah show the geometric progression tu. Alright. So kita moving on to the next topic. Bukan next topic. Sum to infinity. Okay. Sum to infinity ni senang sahaja. Kita dah belajar sum of the first n terms. Ada 2 formula. And then kita ada satu lagi formula untuk sum to infinity. Apa maksud sum to infinity ni? Basically kita tambah sampai infinity lah. Okay, we have formula for that which is x infinity equals to a over 1 minus r. Okay, so let's see example 12. Calculate the sum to infinity of the series ini. So macam biasa GP, first thing first mesti cari a equals to 2 and then r equals to 1 over 2 divided by 2. Here we have 1 over 4. And then sub dalam formula as infinity, a over 1 minus r, 2 over 1 minus 1 over 4, and here we should get 8 over 3. Okay. Right, simple je. So, kita tak guna macam ni lah, tak sesimple macam ni. So, kalau kita tengok nanti, alright, kita jawab soalan example 13 dulu. The sum to infinity of GP is 90. So tulis as infinity equals to 90. If the common ratio is 3 over 5, find the first term. Basically benda yang sama je lah. So masukkan dalam formula, we have A over 1 minus R. So A kita tak ada. This one is 90 over 1 minus 3 over 5. Okay, susun, dapatlah A equals to 36. Okay, simple je. Just substitutekan value and then find your variable lah, apa yang kamu nak. Alright, so sekarang saya nak tunjukkan example 14. Express the following recurring decimal as a fraction. So what does it mean by recurring decimals? Recurring tu maksudnya berulang. Kalau kamu ingat kita belajar dalam chapter 1, rational number, dia ada cakap non-repeating decimal, okay? Non-repeating decimal tu maksudnya contoh kalau saya ada 1.6. So what does it mean by 1.6 dekat sini? 1.6 ada bar dekat atas je. So this means 1.66666 sampailah ke infinity. Okay, kalau kamu tengok biasa tekan dalam kalkulator kamu keluar 0.33333 tu, itulah dia. Contoh macam ni pula kita ada dia bar dekat atas 5 dengan 9. So 5, 9 yang repeating. 4, 5, 9, 5, 9, 5, 9, 5, 9. Sampailah infinity. Okay, so
Soalan ni suruh express the decimal as a fraction. So macam mana nak buat soalan ni? Kita boleh gunakan formula S infinity. Okay, untuk jadikan recurring decimal kita ni sebagai fraction. Okay, contohlah kalau kamu tekan calculator kamu, 1/3, kamu jumpa 0.33333. Okay, macam mana kalau kamu ada 0.3333, kamu nak tukarkan dia kepada 1/3. Itulah contohnya. So sekarang kita akan tengok first example. Okay, kita ada 1.66666. 1.6666 ni kalau kita tulis sebagai sequence, dia akan jadi equals to, saya kata sekejap 1 equals to 1.6666 dan seterusnya. Okay, kita boleh tuliskan ini sebagai sequence. Contohnya 1 berada dekat luar. Okay, 1 tambah dengan first term kita ialah 0.6. Okay, 0.6 first term kita. Plus dengan 0.006. 0.006. Okay, dalam apa kerja sekalipun, dalam apa sequence sekalipun, kita hanya perlukan 3 yang terawal sahajalah. Tak perlu cari semua, tak perlu cari sampai habis lah. Perlukan 3 sahajalah, at least 3. So the next one ialah, kat sini kita ada 1, 000. So ada 3 0 nanti. 0.0006 plus dot. Okay. So 1 plus ini semua, sequence kita akan dapat ini. So apa yang kamu nampak dekat sini, ini ialah sequence kita with this as our first term, second term, third term kita. So now apa yang kita akan buat ialah kita akan keluarkan. So we should have A equals to 0.6 and R kita ialah 0.006 divided by 0.6. Okay, ingat saya cakap ini T1 kamu, ini T2 kamu, ini T3 kamu. Abaikan dulu satu tambah ini. Miss, Ya saya. apa Apa dia? 0.06 kan term kedua dah. 0.6. Oh ya. Saya ingat. 0.06 ini terlebih 1. 0.06, 0.006. Betul? Betul, Miss. Alright. Okay, so R dekat sini ialah 0.1. So kita ada R equals to 0.1. So apa yang kita akan buat ialah kita akan cari S infinity kita. So S infinity guna formula A over 1 minus R. So A kita is 0.6 over 1 minus 0.1. So dekat sini kita dapat jawapan 2 over 3. Okay. Tetapi kamu kena ingat jawapan 2 over 3 kamu hanyalah untuk sequence yang di dalam ni. Hasil tambah sum dekat dalam ni. Okay. Yang kita nak ialah 1.66. So jangan lupa tambah nilai yang di depan ni. So kita nak cari 1.6 bar equals to 1 plus dengan 2 over 3. Okay. So 1 datang daripada depan, 2 over 3 datang daripada S infinity kita. So 1 plus 2 over 3 we should get 5 over 3 kat sini. So fraction untuk 1.666 ialah 5 over 3. So kalau kamu tekan calculator kamu, 5 over 3 dapat berapa? 1.666666. So betul ataupun tidak jawapan kita? Betul lah. Right, so boleh check. Okay, boleh faham? Okay ke? Boleh. Alright, so kita cuba satu lagi example. Kita ada 5.459 bar. So yang bar tu yang berulang. So soalan ni bagi kita 5.4595959 dan seterusnya. Okay. Kita nak tukar kepada sequence. Aim kita sebenarnya nak tukarkan ini sebagai kepada fraction. Okay. Kita tukarkan dia kepada sequence dulu. So apa yang kita akan buat ialah yang berulang tu yang kita akan letak sebagai sequence kita. So kita keluarkan dulu 5.4 plus dengan okay, 5.4 ni kita keluarkan plus dengan starting with 0.059. So 059 itu start dia. Okay. 5.4 keluarkan and then kita ada 0.059. First term kamu. So second term basically 0. Kat sini ada 1, 2, 3. So kita letak 1, 2, 3. 0.
Kita letak 59. Plus dengan, kat sini ada 1, 2, 3, 4, 5. So kita letak 0.1234559 plus dot dot dot. Okay. Boleh? So sekarang Boleh. apa yang kita akan buat ialah kita tak perlu banyak pun. Okay, sebenarnya kamu cari 2 pun dah cukup dah, tak perlu cari banyak pun. Sebab kita nak cari A dengan R kita. So here we have our A untuk ini sequence yang kat dalam ni. Macam mana ni? Okay. Sequence dekat dalam ni juga, kita fokus dekat yang kat dalam, yang biru tu kita fokus. So A kita is 0.059, R is 0.12359 divided by 0.059. So dekat sini kamu sepatutnya dapat 0.01. Betul ke? Okay. Alright, 0.01. So kita nak tukarkan yang biru ni dulu menjadi fraction. So we use formula for S infinity. S infinity equals to A over 1 minus R. A is 0.059 over 1 minus 0.01. So kamu tekan calculator, kamu sepatutnya dapat 59 over 990. Okay. Tapi ingat, ini yang biru sahaja. Kita nak tukar fraction semua ni. Okay, so apa yang kita akan buat ialah kita akan tambah yang biru dengan yang kuning. So to find 5.459 bar dekat sini, 5.4 plus by 59 over 990. Okay, so ini 5.4 daripada ini yang biru daripada S infinity kita. So here you should get the answer 1081 over 198. Okay, cuba tekan kalkulator kamu 1081 per 198, kamu sepatutnya dapat 8.459595959. Betul ataupun tidak? Betul? Betul. Alright. Okay. So that is how we change recurring decimal kepada fraction. Okay, kadang-kadang dia akan terus jadi macam ni lah. Okay, ataupun dia akan 0.23 terus. Okay, so kalau 0.23 kita tak perlulah tambah yang kuning dekat depan ni, yang biru yang ni. Kita tak perlu tambah lah. Alright, so example 15 saya tak nak buat lagi. Saya tak nak buat lah example 15. Now we are going to start 3.2, binomial expansion. Okay, dah boleh lupa pasal AP, dah boleh lupa pasal GP. So recap sikit AP dengan GP. AP, GP kita yang penting formula. Okay, chapter 3 ni macam saya cakap, konsep memang tak susah pun nak faham. Okay, setakat kamu faham nth term tu apa, sum of the first nth terms tu apa, hafal formula, itu je tak cukup kamu mesti buat banyak practice untuk chapter 3 ni. Sebab soalan tu dia boleh cakap macam-macam, boleh ubah ayat tu. So kamu kena buat banyak practice supaya kamu faham apa yang soalan nak sebenarnya. Right, so for AP kita ada common difference D, nth term formula ini, and then extra untuk GP kita ada dua formula untuk sum, and then kita ada sum to infinity. Okay, sum to infinity ni biasanya dia akan suruh cari untuk recurring decimal macam itulah. Okay, so now kita akan tengok binomial expansion. So binomial expansion ni apa pula? Kalau kamu tengok kat sini saya ada bahagian kepada n positif, n negatif, and n fraction. Okay, tetapi tengok kat sini. Sekejap Okay. Alright, so binomial expansion, sebelum kita buat binomial expansion, kita kena tahulah apa tu binomial expansion sebenarnya. Okay, kita tengok learning outcome kita. Learning outcome yang pertama is to write n factorial notation. Okay, yang biasa kamu tekan kalau kamu tahu nak tekan calculator kamu, factorial. Yang calculator kelabu tu kita ada shift yang x power negative 1 sebelah log tu. 5 factorial, itu kita tekan, which is kita dapat 120 kat situ. So kita akan
tulis dia sebagai formula and then kita akan belajar macam mana nak write NCR. Okay, NCR. C ialah shift bahagi dekat situ. So now, ini very simple lah, tak ada apa-apa yang penting pun. Penting lah tapi tak ada apa-apa yang susah pun. So here we have if n is a n factorial. If n is a positive integer, then n factorial is given by, so this is the formula to find your n factorial. So n factorial ni sebenarnya maksudnya, contohlah saya ada 5 factorial. So apa maksud 5 factorial? Kalau tekan calculator, kita ada 5 factorial equals to 120. So macam mana boleh dapat 120? Is basically kita just buat Darab. 5 darab dengan 5 darab dengan nombor sebelum tu tolak 1. 4 darab dengan 3 darab dengan 2 darab dengan 1. So kita dapatlah 120. Okay, itu sahaja. Samalah 9 factorial, 9 darab 8 darab 7 darab 6 darab 5 darab 4 darab 3 darab 2 darab 1. Kamu dapatlah jawapan dia. Contoh pula macam ni, kita ada 6 factorial. Okay, 6 times 5 times 4 factorial. Okay, kita tak payah susah-susah cari sampai ke bawah sebab bawah ni ada 4 factorial which is benda yang sama. We can cancel out 4 factorial, 4 factorial. So kamu sebenarnya cari 6 times 50 which is 30 dekat situ. Okay, so 0 factorial, kalau tekan calculator kita akan dapat 1. Okay, macam mana dapat 1? Macam mana, kenapa 0 factorial ialah 1? Okay, kita cuba tengok 1 factorial. 1 factorial ialah 1 darab dengan kosong. Kosong factorial ke? Yelah betul lah tu. Darab dengan kosong factorial. Which is sebab tu kita dapat 1. Kosong factorial ialah 1 lah. Okay. So seterusnya, binomial coefficient. So binomial coefficient tu apa? Kita akan belajar lagi binomial coefficient tapi sekarang kita akan belajar macam mana nak menggunakan formula NCR. So kalau kamu tekan calculator, contohlah kamu tekan calculator 5C2. Okay, kalau ada yang tak tahu macam mana nak tekan C tu, shift bahagi. So 5C2 kat situ kamu dapat jawapan 10. So macam mana kita dapat jawapan 10? Basically kalau guna formula, inilah formulanya. Okay, n factorial, n minus r factorial, r factorial. So kita tengok example 17. So 5-2 which is 5C2. Kalau letak sebagai formulanya, kat sini ialah n factorial. Ini n kamu, ini r kamu So kita sepatutnya ada 5 factorial bahagi dengan n minus r factorial which is 5 minus 2 factorial. 5 minus 2 factorial darab dengan r factorial. So r kita ialah 2 factorial. So kita ada 5 factorial over 3 factorial 2 factorial. Kalau soalan tu kata without using calculator, kita kena gunalah cara yang sebelum ni. Okay, yang inilah kena tunjukkanlah ini. So here you should get the answer 20 over 2 equals to 10. Okay, simple je dekat situ. Soalan B dengan C saya nak kamu buat sendirilah. Okay, tak ada apa-apa yang special pun. Biasa je. Yang ini jawapan dia 210, yang ini jawapan dia 210 juga. Alright. So sekarang kita fokus dekat part yang penting. Binomial expansion. So tengok learning outcome kita. Find the expansion of E plus Bn where n is a positive integer. So ini dia punya keyword dia. N is a positive integer. Second one ialah determine the general term in a binomial expansion where n is a positive integer. Okay, keyword dia ialah dia suruh determine the general term. Okay, general term. Kalau sebelum ni kita belajar general term ialah Tn kita. General term ialah Tn. Tapi dalam kat sini, general term kamu ialah Tr which is the same thing lah, benda yang sama sebenarnya. Tr, Tn ini ialah benda yang sama. Dia punya unknown dia je berbeza. So learning yang outcome yang keempat, determine the expansion of 1 plus xn where n is a rational number. Ingat lagi rational number tu apa? N is a rational number. Yang kalau kamu tak tahu n tu apa, n tu power dia, power dekat binomial expansion kamu ni. Okay, so itu kita akan belajar untuk hari ni dan lecture hari Ahad nantilah. So let's see the first one. Okay, kita tengok balik dekat sini.
So dekat sini kamu kena tahu formula dia. Formula akan diberi kecuali yang ini. Yang ni tak diberi Formula ni tak diberi. So first one kita akan tengok binomial expansion for n positive integer. Contohnya kat sini kalau saya ada 3 plus x power 2 positive integer. Okay, n kita ialah positive integer. Ataupun kalau saya ada 1 plus x power 6. Okay, itu ialah positive integer juga. Okay, so kenapa kita kena buat binomial expansion ni sebelum tu? Kenapa kita kena buat binomial expansion? Contoh, a plus b square. Okay, ini kita biasa. Which is kita tahu formula dia, which is kita akan dapat 3 term. A square plus 2ab plus b square. Okay, yang ni kita tahu. A plus b cube. A plus b cube pun kalau kamu tahu good lah. Kita ada a cube plus 3a square b plus 3ab square plus b cube. Okay. So macam mana kalau kita nak cari binomial expansion yang power dia sampai 6 pula. 7, 8. Okay. Kita takkan nak hafal semua formula. So dekat situ wujudnya formula ini. Okay, macam mana nak tahu gunakannya? Kita akan tengok the first one. For n is positive integer dulu. Okay. So sebelum kita buat soalan binomial expansion, kamu kena determinekan. Okay, ini kita tunggu dulu Saya nak fokus kepada dua ini. Ini n kamu positive integer. Yang ini pula fraction ataupun negatif ataupun dia cakap rational number. So contoh dekat sini kalau kamu ada 1 plus x power negative 5. Ataupun 1 plus 2x power 1 over 2. Okay, walaupun dia positif tapi dia bukan integer, dia ialah fraction. So dia berada dekat kes yang kedua. Okay, ataupun kalau kamu ada 1 plus x power negative 1 over 3. Okay, semua berada dekat kes yang kedua sini. Ini kita panggil kes yang pertama, ini kita panggil kes yang kedua. Okay, so kita tengok kes yang pertama dulu. For n positive integer. So ini contoh dia dah. So apa yang kamu akan buat kalau kita tengok formula dekat situ. Okay. Kita ada n 0. Okay. Ini n kamu. Ini r kamu sebenarnya. So r kita will start with 0. So n minus 1, n minus 2, n sampailah n minus r. So apa yang jadi dekat sini ialah power of a kamu akan berkurang. Okay, mungkin kamu confuse lagi sekarang tapi tak apa, dengar dulu nanti kita tengok example mungkin akan faham. So tengok untuk b pula, starting with 0, 1, 2 dan seterusnya sampai dapat b to the power of r. So power of b pula akan naik. Okay, akan bertambah 1, 1, 1. Dan make sure power a tambah dengan power b sama dengan n kita. Okay, so n tambah 0 dapat n lah. N tolak 2 tambah 2 dapat n juga. Okay, ini 3 benda yang kamu kena make sure bila buat expansion untuk n positive integer. Okay, banyak sangat introduction, kita pergi kepada example terus. By using binomial expansion, expand the following. So we have 2 plus x to the power of 5. So 3 benda yang kamu kena keluarkan ialah a, b dan n kamu. So kita ada a equals to 2, ni generalnya a plus b to the power of n. So a is equals to 2, b equals to x, bukan 1 x. N is equals to 5. Alright, so 3 benda ni kita ada, kita boleh buat kita punya expansion. So first, sekali start with n r. Okay, which is r kita ialah 0 lah dekat sini. Kita akan start, nampak ni, 0, 1, 2, sampailah r kita. So here we should have n kita ialah 5, 0. Okay, kita start dengan 0 dan last kali kita akan habis dengan 5. So now kita tengok power of a to the power of n. So a kita ialah 2. 2 power dengan 5, b kita ialah x power dengan 0. Okay, so ini ialah n, ini ialah r. Ini ialah n, ini ialah r. Okay. Boleh ke jelas ke setakat ni yang first term ni? Okay ke?
Okay, semua orang? Boleh, Miss. Boleh Miss. Boleh? Okay, itu first term sahaja. Kita ada ini N kita, ini R kita, A power N, B power R. Okay, so next yang kita akan guna yang ini. Plus dengan, so 5 tak berubah. R kita akan tambah 1. Power of A menurun. So kat sini kita ada 5, kita turun 1. Tak 4. Power of B menaik. Dekat sini kita ada kosong, so kita akan tambah 1. Tak 1. Okay, so kita teruskan. 5, R kamu akan tambah 1 lagi. 2. A, power of A turun. So 4 tolak 1, kita ada 3. Power of B naik. So X, kita ada power 1 kat sini. Naik jadi 2. Tambah dengan 5. So nak buat sampai bila ni? Sampai kamu dapat 5 dekat situ. So here kita ada 3, 2, A power dia turun, so kat sini 2, B power dia naik, so kat sini 3. So tambah lagi, kita ada 5, 4, A power turun, kat situ 2, so sini 1, B power naik, kat situ 3, so sini 4. Dan last kali 5, 5, 2 power 0, X power 5. Okay, so kita boleh stop dekat situ. Okay, now kamu keluarkan kalkulator kamu. Kita kira. Alright. So 5C0. Tekan kalkulator 5C0 kita dapat berapa? 1. Okay. So 1 tak ada masalah. 1 lah. So ini kita dapat 1. 2 to the power of 5 kita dapat 32. Okay. So 32. X to the power of 0. 1 lah. Kita biarkan. So kita sambung. Tambah dengan 5C1. 5C1 kita dapat 5. Tekan kalkulator kita dapat 5. 2 to the power of 4, we have 16. X power 1, so we have X dekat sini. Teruskan lagi. 5C2, we get 10. 2 to the power of 3, we have 8. And then just copy back this one, X squared. Okay, next one, 5C3 is 10 juga. 5C3, 10. Plus 10, 2 square is 4, and then copy back X cube. Okay, sambung lagi, tak habis lagi. 5C4 is 5. 2 to the power of 1 is 2, we have X power 4, and the last one, 5, 5. 5C5 ialah 1, 2. 2 to the power of 1 is 1 and X to the power of 5. Okay. So sekarang kita dah keluarkan semua, kita darabkan je lah. The first term kat sini ialah 32. Second term 5 times 16 we have 80x. Third term 10 times 80 we have 80x square. Di sini ialah 40x cube. Di sini ialah 10 x4 dan last one ialah 1x5. So inilah binomial expansion untuk ini. Jelas? Jelas. Jelas? Jelas. Alright, kita cuba satu lagi. Ingat power A naik, power B turun. Power A turun, power B naik sampai kamu dapat A kosong, B, N kamulah. Right, kita cuba satu lagi soalan. 1 minus 2x power 4. Okay, untuk binomial expansion for N is positive integer ni memang kamu akan expand saja, itu je. Dia tak ada tanya benda lain pun. Nanti dekat fraction or negative nanti ada extra lah yang kamu kena buat. Kamu akan cari validity dia, kamu kena approximate. Okay, so ingat untuk N is positive integer memang expand sahaja kerjanya. So senang sahaja, basically formula je. Masuk je dalam formula. So sekarang kita tengok, kita keluarkan dulu A kita 1. B kita negatif 2x. Okay, so sini kena hati-hati sikit lah. Kamu ada negatif, 2 ada constant, ada negatif lagi dekat situ. Okay, so kena hati-hati bila kita buat power kita. So N kita kat sini is 4. So now we want to expand this.
binomial expansion. Starting with our n, for R kita start dengan 0. A kita 1, power n, which is 4. B kita negative 2x, power 0. Okay, start dengan ini dulu Sini n, sini n, sini R, sini R. A, B kita. Okay, so now we go with the flow. Yang ni stay sahaja 4, jangan tukar 4. Yang bertukar ialah R kamu. Tambah 1. Power of A turun, so jadi 3. Power of B naik, so jadi 1. Okay. Tambah 1 dekat R, for 2. Power A turun, jadi 1 power 2. Power B naik, jadi negative 2x power 2. Plus 4 kekal 4, yang berubah ialah R kamu, so tambah 1 jadi 3. A turun, dekat situ 2, jadi dekat sini 1. B naik, dekat situ 2, jadi 3. Saya harap kamu faham lah apa yang saya cakap ni, sebab ini semua formula je. Dan last kali kita habis dekat 4, 4. Okay. A obviously akan jadi 0 last kali, power 0. B akan power dengan n kamu. So check betul-betul. Okay. So now just masa untuk kira je lah. First kali ini. 4C0. 4C0 akan dapat 1. Okay. 1 to the power of 4 akan dapat 1. Negative 2x power 0 also dapat 1. So kat sini satu je lah. Okay, sini pula. Second term. 4C1 akan dapat 4 plus 4. 1 to the power of 3 dapat 1. Okay, now kena hati-hati. Negative 2x power 1. Itu tak ada masalah lah. Negative 2x. Okay. 4C2. 4C2 dapat 6. 1 power 2, 1 lah. Okay, now kena hati-hati negative 2x square. Negative 2 kita squarekan, kita dapat positive 4. X kita squarekan, kita dapat x square. Okay, so hati-hati dekat sini. Lagi-lagi bila B kamu ada negatif dekat situ. Okay, negative 2 square, positive 4. X jangan lupa squarekan sekali. So here we have 4C3 dapat 4. 1 power 1, and then this one pun kena hati-hati, negative 2x cube. Negative 2 power cube dapat negative 8. Okay, negative 8 So x power cube kita ada negative 8x cube. Right, so sila hati-hati dengan nilai negatif. For C4 kita dapat 1C0, 1 power 0, 1, and the last one negative 2 power 4, we have 16, positive 16. So 16x power 4. Okay, so sekalikan semua kita akan dapat 1 minus 8x plus 24x square minus 32x cube plus 16x power 4. Okay, so itulah binomial expansion untuk n positive integer kita. So kalau kamu perasan, ini kita panggil sebagai first term, second term, third term, fourth term, fifth term kita. Okay. So kalau tengok coefficient dia punya x pun kat sini ialah x power 0, x power 1, x power 2, x power 3, x power 4 dan sebagainya dan seterusnya lah. Okay. Tapi kat sini memang dia nak sampai 4 saja. Power n dia 4. Kat sini ada 1, 2, 3, 4, 5. Okay. So bila n kamu 4, kamu punya term kamu mesti akan ada extra 1. Kalau n kamu 5, term kamu mesti akan ada extra 1 juga. Okay, so please take note that. Boleh faham jelas ke? Okay ke? Alright. Boleh. Okay, tak ada apa-apa yang special pun dekat sini. Basically kita masukkan dalam formula je. Itu sahaja. Okay, tak ada konsep yang banyak pun dekat sini. Ada formula, kita ambil nilai, kita masuk dalam formula. Cuma dia panjang lah. Okay. Alright. So kita ada masa lagi. Kita berkenalan pula dekat sini. Yang kedua.
Okay, case yang kedua. Okay, yes, case yang kedua. Boleh lah. Alright, case yang kedua ni ada kaitan dengan case yang pertama. Case yang kedua juga untuk n is a positive integer. Tetapi case yang kedua ni apa yang kita nak cari ialah dekat sini kita ada r plus 1 term. Okay, so kenapa kita kena cari r plus 1 term ni ialah first kali untuk find the coefficient. Find coefficient of a particular term lah. Dan juga sometimes kamu akan jumpa term independent of x. Okay, ini antara ayat-ayat yang akan digunakan dekat dalam soalan. Okay, so apa tu coefficient? Contohlah, ini, okay, kita buat macam ni lah. Coefficient contoh saya ada 24 x cube y square, contoh. Okay, apakah coefficient for x cube? Apa coefficient for x cube? Anyone, apa coefficient for x cube? 3. 24 ke? So macam mana kita nak cari coefficient? Apa maksud coefficient tu? Ialah kalau dia suruh cari coefficient of x cube, kita padam x cube, coefficient dia ialah 24y square. Okay? Kalau dia suruh cari find the coefficient of y square, kita padam y square, coefficient of y square ialah 24x cube. Okay? So itu ialah coefficient. Contohlah kalau dia suruh cari juga find the third term. Third term ialah inilah yang kita nak cari, 24x square. Okay, satu lagi ini boleh digunakan untuk cari r term kita lah, n term kita. Kalau dia nak cari second term ke third term, kita boleh guna cara yang sama juga. So now let's go to the example terus. Okay, dekat situ saya dah tulis step dah. Kita akan go through with the example. Find the coefficient of y5 and x to the power of 6 in the expansion of x plus y to the power of 9. So tengok ini, power dia mesti positive integer, baru kita boleh guna formula ni. Okay, formula ni kena hafal tr plus 1, ncr, a n minus r, b to the power of r. Okay, so n kita kat sini positive integer. Dia suruh cari coefficient of y5 dengan x6. So kita akan bahagikan kepada 2. So dua benda yang berbeza dia suruh kita cari. So kita akan cari coefficient of y5 dulu. So daripada apa yang kita ada dekat sini, kita boleh keluarkan a equals to x, b equals to y, n equals to 9. Okay, we want to find the coefficient of y5. Okay, so first step, dekat sini saya dah tulis step, substitute a, b, n into formula of tr plus 1. So we have the formula here. Just substitute a, b, and n. Okay, so first step. Step 1. Kita tulis formula dulu. Tr plus 1 equals to ncr, a, n minus r, br. Okay, apa yang saya tulis kat atas tu lah. So, kita ada tr plus 1. Okay, obviously r kita tak ada. R yang kita nak cari. N kita ialah 9. 9r. A kita ialah x, so that will be x power n minus r, so 9 tu adalah r. B kita ialah y, so y power r. Okay, jelas setakat ni macam mana nak masukkan dalam formula? Jelas. Boleh? Okay, right. So kita ada, satu kita dah masukkan, step pertama settle. Substitute kan. Make sure dekat sini apa yang kamu nak cari, coefficient yang kamu nak cari tu dia mesti kena single. Okay, contohlah tiba-tiba kamu ada y to the power of 1 minus r pula dekat sini. Okay, 1 minus r. So kamu kena satukan dia menggunakan indices lah. Okay, which is darabkan which is power dia kena tambah lah. Okay, mesti kena satukan. So kalau dia berpisah, maksudnya kat sini ada y, dekat sini pun ada y, kita kena sekalikan dia dulu. Barulah kita boleh pergi kepada step yang kedua, which is compare term to find r. So second step, apa yang kita nak cari? Kita nak cari y to the power of 5. So compare with y power 5, which is the question, apa yang soalan tu minta. So y to the power of 5 equals to, so tengok daripada formula yang kita dah masukkan ni tadi, y kita ada to the power of r sahaja.
Okay, y to the power of r. So kita compare dengan y to the power of, r. Okay, balik semula kepada indices. Base sama, kita boleh compare the power. So here you should get r equals to 5 dekat situ. Okay, so dapat r. So pergi kepada next step, substitute r back into the formula tr plus 1. So ambil r kita, masukkan balik dekat sini. So step yang ketiga, sub r into tr plus 1. So here we have t, r plus 1. R kita dah ada, r kita 5. So dekat situ 5 tambah 1 dia akan jadi 6. Okay, 9r, r kita 5. X 9 minus 5, y 5. Okay, so sekarang kita boleh kira 9C5, kalau kamu tekan calculator kamu dapat 126. Kat sini kita boleh simplify, 9 minus 5 is 4, y to the power of 5. The question asks you to find the coefficient of y5. So padam y5 kamu, so inilah coefficient dia. So kena bagi tahu jawapan akhir kita. Coefficient of y5 is 126 x to the power of 4. Okay. Boleh faham? Setakat ni. Okay ke? Boleh. Okay, Boleh. Miss. Okay. Alright, kita cuba lagi sekali. Untuk ini pula, x to the power of 6. Okay. So, benda yang samalah. A, B dengan N kita masih lagi sama. Sebab dia bagi untuk soalan yang sama. A, B, Y, N equals to 9. Okay. Step pertama, substitutekan A, B, N dekat dalam formula kita. So, kita ada T, R plus 1 equals to N, R. So, 9R. A, N minus R, B, R. Okay, sama dia dengan sebelah tapi tak apa, kita buat balik. So, kita dah substitute kan. So step yang kedua ialah compare with apa yang kita nak, which is coefficient for x6. Compare with x6. So sekarang kalau kita tengok dekat formula yang kita dah substitute kan kat sini tadi, x kita single dekat sini. Okay, tak ada lagi x dekat sini. Kalau ada x lagi, kamu kena satukan dia. So apa yang kita akan buat ialah kita akan compare x 9 minus r dengan x to the power of 6. So we should get x 9 minus r equals to x power 6. Base dia sama, so kita boleh compare the power 9 minus r. 6 r is equals to 9 minus 6 ialah 3. Okay, so dapat 3, masukkan je balik dekat equation formula dekat step yang pertama tadi. So step yang ketiga basically masuk balik r kamu dekat step pertama. So here we should have 3 tambah 1, 4 lah. T4 equals to 9, 4. X 9 minus, 3 dekat sini. R kita 3 kan? 3, 9 minus 3, y power 3. Okay, tekan calculator kamu, 9C3, you should get 84. Sini ialah x power 6, y power 3. Okay, the question asks to find the coefficient for x6. So padam x6, so yang tinggal hanyalah coefficient of x6 is 84y cube. Okay, boleh faham? Jelas ataupun tidak? Jelas. Jelas? Okay. Jelas. So itulah caranya macam mana nak cari coefficient. Okay. Dan saya cakap tadi kita boleh cari nth term kita. Contohlah soalan tu cakap find the 7th term of the binomial expansion. Find the 7th term. Takkan kita nak pergi expand sampai 7th term dekat sini kan? Which is boleh, kamu boleh guna cara ini. Kamu boleh expand satu-satu. Guna formula ni, buat satu-satu, expand. Lepas tu dah cari 7th term dia apa. Okay, which is susah, panjang cerita dia dekat situ. So apa yang kita boleh buat ialah kita boleh gunakan formula ni. Dia nak cari T7. Okay, so T7 tu R kita sama dengan berapa? Kalau nak cari T7, R sama dengan berapa? Kamu nak cari T7. Kalau T7, R kamu sama dengan berapa?
6. 6. Okay, 6. So gunakan R equals to 6, masukkan dekat dalam formula ni, kamu dapat jawapan dah terus. Okay, tak kisahlah kalau dia suruh cari T20 pun sekalipun, T20. Okay, sebab kat sini R plus 1, kita nak cari T20. So R kamu sama dengan 19 lah. Ambil 19, masukkan dekat dalam formula ni, kamu terus dapat term yang ke-19 kamu. So simple, senang, tak menyusahkan. Okay, so dekat sini ada satu lagi example. Ada dua lagi example. Yang ni kita akan bincang dalam kelas nanti. Sementara tu kamu boleh cuba buat dulu. Which is kat sini dia kata determine the term independent of x. Saya bagi tahulah apa maksud term independent of x tu. Ini maksudnya x to the power of 0. Okay. So for both of this question, dia nak kamu compare dengan x power 0. Okay. So cuba buat soalan ni. Dan kamu akan jumpa nanti macam mana nak satukan x kamu. Okay, nanti kita akan bincang dekat dalam kelas. Saya bagi jawapan dulu lah. Ini ialah 70. Ini ialah negative 61236. Okay, ada soalan? Ada soalan? Tak ada soalan? Tiada, Miss. Ada. Okay. Tak ada soalan. Itu sahaja untuk hari ni. I'll see you guys in the next lecture. Thank you. Thank you, Miss. Thank you, Miss. Thank you, Miss. Thank you, Miss. Alright. Thank you, Miss.